dulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebagai tanda bahawa kita sangat mencintai baginda dan menjadi menyebab kita layak untuk mendapat syafaatnya, bukan saja di apa kita kata di dunia, tetapi juga kita memerlukan Rasulullah bukan saja di dunia. Dunia kita hendakkan contohnya, kita hendak tauladannya, kita hendak nasihatnya, kita hendak Al-Qurannya, kita hendak apa kita katakan hadisnya, kita hendak perlakuan-perlakuannya, kita hendak penampilan-penampilan yang dicontohkannya, kita hendak jujurnya dia, kita hendak semua sifat-sifat yang ada pada Rasulullah. Kalau kita masa di kafar banyak mengajar sidik amanah tabligh petanah, kita hendak empat sifat itu untuk kita layak bahagia di dunia. Bermakna kita sangat-sangat memerlukan Rasulullah, bukan sekadar sekasa di dunia, tetapi di alam barzah. Kita balik soalan kedua akan ditanya ialah siapa Nabi kamu? Kalau kita tidak pernah mencintai Rasulullah, kita tidak akan mampu menyebut Muhammad dan Rasulullah. Ketiga, kita akan nanti di mahsyar. Di mahsyar dalam keadaan menunggu masa untuk dikira oleh Allah atau untuk dihisap, kita katakan. Maka kita berada dalam keadaan yang sangat panas, sangat sesak dan sebagainya. Maka tidak ada lagi orang yang kita cari selain Rasulullah. Kalau kita berjumpa Nabi Adam kata aku tak boleh bantu kamu. Kita jumpa Nabi Ibrahim juga aku pernah bohong. Nabi Adam aku pernah lawan perintah Allah, dan seterus. Nabi Musa aku pernah pukul orang sampai mati. Nabi Isa pengikut aku pernah buat sesat disebabkan aku. Maka tidak ada orang yang mampu memberi syafaat kecuali Muhammad. Maka sebab itu kita kata kita di mahsyar nanti sibuk-sibuk mencari junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana satu-satunya nabi yang mampu memberi syafaat adalah Rasulullah. Sebab itu setiap kali kita bersama, kita setiap detik di mana kita berada, kita tetap memerlukan Rasulullah. Ketika kita dihitung, kita di siti tentera mustaqim, tetap juga kita mengharapkan adanya syafaat dari Allah, dari Rasulullah, supaya kita tidak terjatuh ke dalam neraka melalui titian, dan junjungan besar menanti kita di hujung titi sirat. Dan dalam syurga juga, kalau boleh kita nak berada di syurga di mana yang paling dekat dengan Rasulullah. Sebab itu para sahabat melakukan berbagai-bagai perkara, okey. Termasuk kalau cerita sahabat kita yang katanya Akasyah, yang bertujuan untuk menyatakan rasa cintanya hingga akhirnya menyahut panggilan untuk membalas dendam atau membalas kesalahan yang dilakukan oleh Rasulullah kepada baginda, bukan untuk menghukum atau mendenda atau membalas dendam, tapi untuk menyatakan kasih sayangnya, untuk dapat memeluk Rasulullah dan sebagainya. Kerana dia mengatakan, kalau aku di dunia dapat menatap wajahmu, tapi aku di akhirat esok belum tentu dapat bersama denganmu, kerana engkau pasti ditempatkan di syurga paling baik. Maka sehingga akhirnya Rasulullah katakan, siapa yang mencinta aku di dunia, siapa yang merindui aku di dunia, pasti di syurga nanti dia akan berada dekat denganmu. Maka barulah tenang semua para sahabat. Sebab itu cinta sahabat pada Rasulullah tidak ada tolok bandingnya, mengalahkan semua cinta yang ada di bumi, mengalahkan semua cinta yang ada di langit. Sebab itu tanda keimanan yang kukuh. Maka jangan main-main. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tolonglah basahkan lidah kita sentiasa di mana pun kita berada. Tolonglah basahkan lidah kita menyebut nama Allah di mana pun kita berada. Sebab itu kita katakan syafaat yang dikemukakan ataupun yang dijanjikan dengan adanya Rasulullah, dengan adanya selawat dan dengan adanya zikir-zikir ini menjadi sebahagian dari penyebab kita diberikan hisap yang mudah, kita diberikan perkiraan-kiraan yang kita katakan diringankan kerana banyaknya berzikir Rasulullah. Sebab itu kita ingin berjumpa Rasulullah, dan modal paling penting mengikuti sunnahnya, mengikuti sahsiahnya, membanyakkan selawatnya, dan menghargai apa yang dibawanya, terutamanya Al-Quran dan hadis. Maka kalau ini syarat yang lengkap, bermakna kita berada di atas bumi perlukan Rasulullah, berada di alam barzah perlukan Rasulullah, berada di mahsyar perlukan Rasulullah, malah untuk melintiti tentera mustaqim juga. Okay? Untuk menyelamatkan hamba-hamba yang sudah ada kesalahan, yang tercampak ke neraka juga, maka Rasulullah akan bangun ataupun kita kata datang menyembah Allah dengan cara bersujud untuk meringankan hukuman hamba-hambanya yang tercampak ke neraka. Maka mereka pun akan segera dikeluarkan atas syafaat baginda. Sebab itu sekali lagi, jangan ambil mudah pasal selawat, jangan ambil mudah pasal zikir, kerana zikir dan selawat merupakan tali yang paling besar.
selain daripada doa, selain daripada ibadah-ibadah kita. Maknanya dia merupakan kita kata bukan tambahan tetapi pengukuh. Mi tak nak kata zikir tu tambah, itu sunat je. Tak. Zikir dan selawat itu bukan sekadar nasi tambah, tetapi merupakan satu daripada mutiara-mutiara yang memudahkan perjalanan kita. Sama ada perjalanan kita di dunia atau perjalanan kita di akhirat. Sebab itu tidak ada orang yang jujur yang susah hidupnya. Tidak ada orang yang ikhlas susah hidupnya. Tidak ada orang-orang yang amanah itu susah hidupnya. Walaupun mungkin susah hartanya, mungkin susah kerjanya, tetapi Allah kurniakan dia dengan hati yang paling lapang, keluarga yang paling berkah, ibadah yang paling kuat, dan akhirnya merasa bahagia berada di situasi di mana Allah kurniakan pada mereka. Sebab itu, sekali lagi, mari kita melihat ke dalam diri, banyak mana sudah banyak mana sudah aku mengingat Allah, menyebut nama Allah, dan banyak mana pula aku sudah berselawat, tanda cinta, surat cinta aku, WhatsApp cinta aku, Facebook cinta aku kepada Rasulullah. Habis cerita.